kebanyakan Dewan Undangan negeri-negeri lain turut dibubarkan hari ini. Di Perlis, Menteri Besar Dato' Sri Azlan Mann memaklumkan beliau telah menghadap Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalul Ail bagi mendapat perkenan pembubaran DUN daripada baginda. Menteri Besar Kedah Dato' Sri Ahmad Bashar Mat Hanipa pula menghadap Sultan Kedah Sultan Salihuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah petang ini bagi memohon perkenan baginda. Beliau menyatakannya selepas menghadiri perjumpaan bersama Jentera BN Parlimen Alostar di Mergong. Di Perak, Menteri Besar Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir menghadap Sultan Nazrin Shah pagi tadi. Beliau memaklumkannya selepas mempengerusikan mesyuarat Exco terakhir di Ipoh. Menteri Besar Pahang, Dato' Sri Adnan Yaakob turut menghadap pemangku Raja Pahang, Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah hari ini untuk memohon perkenan pembubaran DUN hari ini. Di Kelantan, Menteri Besar Kelantan, Dato' Ahmad Yaakob menghadap pemangku Raja Kelantan, Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra pagi tadi. Pengisytiharan pembubaran DUN Melaka dihantar kepada SPR Negeri pukul 9.30 pagi tadi di Sri Bendahara Air Keroh. Ketua Menteri Dato' Sri Idris Harun menghadap Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Muhammad Khalil Yaakob di Pejabat TYT di Sri Negeri Air Keroh. Sementara itu, Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman yang ditemui di Sri Gaya, Kota Kinabalu memberitahu pembubaran DUN Sabah hari ini telah mendapat persetujuan Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin.